Projek Heart of Borneo HOB perlu mendapat perhatian penuh pelbagai agensi. Projek yang bermula sejak Deklarasi Bali 2007 antara Brunei, Indonesia dan Malaysia itu bertujuan menjaga kelestarian hutan di wilayah Borneo. Antara projek yang sedang dijalankan termasuk kemudahan pembuatan garam di Bakalalan dan projek tagang di Ulu Engkari. Pemangku Timbalan Setiausaha Sarawak Dato' Ik Pahon menegaskan agensi yang terlibat perlu melihat keutamaan aktiviti yang bakal dijalankan di kawasan HOB juga bagi persediaan RMK ke-12. For Malaysia, it is in the state of Sabah and Sarawak, and the other two countries are Brunei and Indonesia. How we can work together toward achieving sustainable forest management, conservation of biological diversity, sustainable agriculture and land use, community-based programs, and the promotion of ecotourism. Dalam pada itu, Pengarah Hutan Sarawak Hamdan Mohamad menjelaskan HOB Sarawak telah berkembang sehingga Tanjung Datu dengan keluasan 2.689 juta hektar. I'm glad to inform that today we have 7 forest management unit FMU with an area of 628,996 hectares have obtained certification under Malaysian Timber Certification Scheme, which is endorsed by PEMC. A world certification body. Sebanyak 23 agensi dari pelbagai pertubuhan telah menyertai program lawatan semula ke wilayah HOB ini. Antara fokus lawatan semula ini adalah untuk pembangunan komuniti dan pertanian serta penggunaan tanah berterusan. Sarawak mahu jadi negeri termaju pada 2030 nanti. Semua ahli PBB tidak kira orang lama atau generasi baru berperanan penting bagi capai matlamat itu. Ketua Menteri Datuk Patinggi Aban Johari Tun Openg titipkan pesanan berikut. Parti kita adalah sebagai wadah yang akan memperjuangkan hak orang Sarawak dan membangunkan negeri bumi kenyalan yang berkuah. Kata Aban Johari, selaku generasi penyambung warisan, saya pemuda PBB harus berani menghadapi cabaran dalam melindungi dan mempertahankan hak rakyat Sarawak. Selain turut sama, terlibat dalam memberi input yang baik dalam membuat dasar. Sekian khabar dari Sarawak untuk hari ini.